student akan bermula malam besok. Ya. Bermula malam besok. Mungkin besok mereka akan mula pulang. Saya dipahamkan zon tengah. Zon tengah, zon satu. Zon tengah ini akan bermula di daripada UKM dan beberapa pelajar universiti di zon tengah lah. Jadi mereka mula akan pulang. Jadi kalaupun kita nak benarkan daripada kalau ya, saya rasa kalau kena bold kalau tu kalau dalam media ni. Kalau kita benar sekalipun, ianya tentu saja selepas selesai kita uruskan pelajar-pelajar ini untuk pulang. Dan untuk zon merah, dia ada dua isu ni. Satu, daripada zon merah nak pulang ke zon hijau. Itu satu isu. Ya? Daripada bukan ya. Satu, daripada zon hijau. Sebab saya dah umumkan zon hijau ke zon hijau. Tapi ada juga pelajar yang dia di universiti memang kita kira zon hijau, nak pulang ke zon merah. Saya dah beri contoh, nak pulang ke Sempang Renggam. Zon merah. PKPD pun tentulah je kita tidak benarkan pulang. Tetapi ada cadangan supaya mereka boleh pulang, tetapi rumah keluarga yang terdekat, rumah abang, rumah kakak di zon hijau. Mereka boleh duduk di zon hijau dulu sebelum pulang ke tempat mereka, sehinggalah diisytiharkan sebagai tiada, sebagai hijau dan sebagainya. Jadi bila dah hijau mereka boleh balik, tapi mereka tak perlu berada di universiti kalau mereka boleh tinggal di rumah saudara yang terdekat. Itu antara perkara-perkara yang sedang dibincangkan oleh Kementerian Pengajian Tinggi. Begitu juga mereka yang tinggal di zon merah, ini adalah pelajar-pelajar luar kampus. Pelajar dalam kampus kita tahu memang mereka hijau lah kerana tidak ada jangkitan, tidak ada simptom ataupun gejala sudah lebih sebulan. Tapi yang tinggal di luar kampus, katakan contoh, pelajar daripada Uni KL contoh, tinggal di Kampung Baru. Kampung Baru merupakan kawasan yang merah, yang tinggi risiko je. Bagaimana kita nak benarkan dia balik kerana kampung mereka zon hijau? Jadi perkara ini juga sedang diperhalusi oleh Kementerian Pengajian Tinggi. Mungkin mereka perlukan test, mungkin perlukan swab test ataupun ya, swab test, test bukan test gejala tetapi test COVID-19 ini sebelum mereka dibenarkan pulang. Apabila mereka didapati negatif, mungkin mereka dibenarkan pulang. Itu adalah option-option yang dipikirkan oleh semua pihak universiti bagi mereka memastikan semua pelajar-pelajar mereka berhak untuk dibenarkan pulang ke kampung. Tetapi mesti mempunyai SOP yang berbeza daripada hijau ke hijau. Jadi inilah yang sedang dibincangkan. InsyaAllah saya percaya mereka mampu menyelesaikan.